Kita menang the championship. So saya punya instruction kepada the local player masa tu, kita ada 6 game, kita tak boleh drop point. Kita paling banyak pun 2 game, insyaAllah kita boleh catch up balik apabila transfer window buka, bila kita ada player baru untuk menggantikan Lucho. Tetapi kita tidak spend time tu. Jadi daripada situ boleh nampak yang masa, kalau contoh apabila